Hai semua, tutorial untuk hari ini kita akan belajar macam mana untuk dereferencing pointer. Sebelum ini kita telah pun belajar macam mana untuk menggunakan pointer dan juga mekanisme pointer. Sekarang sebenarnya lihat kita telah pun cipta beberapa variable. Yang pertama kita telah cipta int umur sama dengan 19. Kita juga telah mencipta satu pointer jenis data integer yang bernama umur PTR yang telah diberikan alamat memori umur. Sekarang seperti apa yang kita jangkakan, apabila kita compile dalam kod ini, kita akan dapat alamat lokasi itu jenis pointer untuk percentage umur. Kita akan dapat 0061FAA8. Nilai ini adalah merujuk kepada alamat untuk pemboleh ubah ataupun variable umur. Sekarang kita akan cuba untuk mendapatkan nilai umur daripada pointer umur PTR. Sekarang apabila kita printf percentage %p, umur PTR, kita akan dapat alamat ataupun alamat memori untuk pemboleh ubah umur. Tapi apabila kita meletakkan asterisk di hadapan umur PTR, kita akan mendapatkan nilai yang berada dalam pemboleh ubah umur. Proses ni kita panggil sebagai dereferencing pointer. Sekarang kita akan tukar percentage %p kepada percentage %d kerana umur adalah jenis data integer, bukan lagi pointer. Sekarang apabila kita compile dan run, kita akan dapat output 19 dan bukan lagi alamat 0061 yang panjang. Sekarang saya ingin menunjuk satu perkara unik tentang simbol ampersand dan simbol asterisk. Sekarang daripada saya printf daripada pointer, saya akan cuba mencetak daripada ampersand umur itu sendiri. Sekarang saya tukar D kepada P dan apabila kita compile dan run, kita akan dapat alamat untuk pemboleh ubah umur. Dan apabila kita asterisk di hadapannya, kita akan dereferencing pointer tersebut dan kita akan dapat sekali lagi nilai 19, iaitu nilai berada dalam alamat memori umur. Dan sekarang saya letak kembali ampersand hadapan asterisk dan saya akan dapat alamat memori untuk umur. Dan sekali lagi saya meletakkan asterisk di hadapan ampersand dan saya akan dapat nilai 19 sekali lagi. Proses ini boleh dilakukan sebanyak mana yang anda mahu, tapi ia akan menjejaskan performance ataupun efisiensi program anda. Jadi adalah lebih baik untuk kita letak 2, 1 sahaja. Sekian sahaja, terima kasih.